Jawatan Kuasa Fatwa Negeri Perlis putuskan kepercayaan dan ajaran dalam GISBH mengandungi unsur ajaran sesat, khususnya batiniah. Perkara itu diputuskan menerusi mesyuarat khas berlangsung hari ini. Mufti Perlis Datuk Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin berkata, juga adalah kesinambungan daripada ajaran Al-Arkam yang telah difatwa sesat. Jawatan Kuasa memutuskan pegangan kumpulan GISBH mengangkat pemimpin mereka dan tokoh-tokoh agama sehingga melampaui batas, hampir menyamakan kedudukan mereka dengan Nabi Muhammad. Fahamannya bersifat batiniah, menyeleweng dan sesat. Turut disimpulkan, model ekonomi yang diamalkan bukanlah model ekonomi Islam yang sebenar. Malah ia bercanggah dengan prinsip ekonomi Islam. Sehubungan itu, segala ajaran, aktiviti dan apa sahaja yang boleh membantu GISBH adalah dilarang.